Guys, kembali lagi di Fizi Motorsport. Okay, hari ni ada sebuah program MyVG3. Okay, datang punca sebab dia punya aircon tak sejuk. Kita orang tengah checking, kita orang dapati punca tak sejuk tu sebab dia punya kompresor. Ini tengah buat flushing lah. Okay, kompresor ni sebab apa dia tak sejuk, sebab dia punya kompresor ni dah lama satu. Lepas tu ada bocor. Ada bocor lah kat bahagian dia punya housing kompresor ni. Itu yang menyebabkan kereta dia ni tak sejuk. Okay, so siapa-siapa ada masalah yang sama macam ni, nak check aircon, nak check bunyi, boleh datang kat Fizi Motorsport sama Ipoh.